Didi beli roti. Lagi. Didi beli susu. Lagi dah. Beli telur. Lagi. Beli egg. Ya egg. Beli ayam. Ayam. Di sini lah nare bersih duit. Lagi. Duit. Lagi. Didi kerja ni kah duit. Lagi duit. Nih, siapa merit nak makan tu nare duit deh. Nih. Nih, nak nemu apa jago? Nama dek? Nih, nak nemu jago? Nih, muda lah. Nih, nih, Didi beli? Ya. Didi kerja ke? Ya. Angkat dek? Angkat, kat. No. Didi go walk. Ya Allah. Nigan. Oi. Oi. Lama ada dek anak orang tu nyabak. Ni anak mau anak orang tu. Kini tua. Nai, no. Daddy, papa. Papa. Daddy. Papa. Daddy. Papa. No. Ini orang yang kena baju, masuk ke baju. Rancuat buka ya, baju kada buka ya, padahal dia boleh. Ya. Hidup dengan otak kena. Ya, padahal dia. Ya.